Pada ayat yang ke-9 ni tuan-tuan, iaitu Allah Ta'ala sedang bercerita berkaitan tentang azab yang disediakan di dalam neraka Allah. Kenapa cerita neraka ni berada di dalam surah Al-Mulk? Kalau ibu-ibu ayah-ayah perhatikan daripada awal surah Al-Mulk, setelah ayat pertama, ayat yang kedua Allah bicara tentang allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Allah bicara tentang hidup dan mati manusia ni, Allah lah Tuhan yang menciptakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم همنا رشدنا وعذنا من شر نفسنا ربي زدنا علما نافعا وارزقنا فهمه اللهم فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Alhamdulillah, pertamanya kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan dan keizinan daripada Allah yang mana kita dipilih oleh Allah agar sama-sama berada di dalam rumah Allah dan juga berada di dalam majlis ilmu. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kebaikan demi kebaikan, kerahmatan, ketenangan dan juga keberkatan dalam kehidupan kita, dan mudah-mudahan jugalah kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kehadiran kita ke dalam majlis ilmu ini Allah akan membimbing hati-hati kita dengan taufik dan hidayah. Seterusnya Allah menerangi jalan kehidupan dunia kita ini dengan cahaya ilmu yang sebenar. Mudah-mudahan kita kembali kepada Allah di hari akhirat dalam keadaan Allah meredai dan Allah menerima segala amalan yang telah kita lakukan, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Sebab itu dalam firman Allah tuan-tuan, Allah menyebutkan fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'aishatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Ada orang yang akan ditimbang amalannya, sekiranya amalannya berat, maka kata Allah Ta'ala, kehidupannya di hari akhirat nanti adalah fahuwa fi 'aishatir radiyah. Hidupnya di hari akhirat Allah akan redha, akan dimasukkan ke dalam syurga Allah. Bagi orang yang ditimbang amalannya dan sekira amalannya ringan, maka dia akan ditunggang kepalanya ke dalam neraka hawiyah. Kalau kita perhatikan tuan-tuan, secara zahir ayat ni, amalan yang kita lakukan di dunia semuanya akan ditimbang di hari akhirat. Sedangkan secara logiknya tuan-tuan, dosa dan pahala ini dia bukanlah objek yang boleh ditimbang. Dia bukanlah benda yang boleh diukur. Dia bukan benda yang ada nilai beratnya tuan-tuan. Tetapi Allah Ta'ala menunjukkan kepada kita semua yang kita lakukan ni akan ditimbang. Sama ada amalan itu soleh ataupun amalan yang tidak baik, dia akan ditimbang. Yang mana yang lebih berat? Sama ada kebaikan maupun kejahatan. Namun tuan-tuan, di sinilah Allah Ta'ala menunjukkan kepada kita dan Nabi SAW menunjukkan kepada kita, amalan yang akan memberatkan di mizan Allah bukan ditentukan dengan kuantiti, banyak ataupun sedikit, tetapi dia ditentukan dengan kualiti amalan tersebut. Yang mana amalan-amalan ini mestilah dilakukan dengan ilmu. Seperti mana hadis yang masyhur yang Nabi SAW ajarkan kepada isteri baginda Nabi, iaitu Sayyidatina Juwairiyah. Kata Nabi SAW, ada satu zikir, amalan yang paling mudah, tetapi amalan ini akan memberatkan di timbangan Allah Subhanahu wa taala. Amalan ini lebih baik daripada amalan-amalan yang lain yang dilakukan di awal pagi. Apa dia? Kata Nabi SAW, zikir subhanallah wa bihamdih adada khalqih wa rida nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Dibaca pada awal pagi, diulangi 3 kali. Kata Nabi, zikir ini akan memberatkan di timbangan Allah lebih daripada amalan-amalan pada pagi tersebut. Menunjukkan kepada kita amalan tak ditentukan dengan
kuantiti tuan-tuan, tetapi dia berdasarkan kepada ilmu. Ilmu itulah yang akan memberatkan sesuatu amalan. Kan Nabi sebut dalam satu hadis riwayat Bukhari, hadis yang terakhir dalam kitab Sahih Bukhari tuan-tuan. Kata Nabi SAW, ada zikir khafifatani fil lisan, thaqilatani fil mizan, habibatan 'inda Rahman. Ada dua zikir ringan di lidah, tetapi dua zikir itu memberatkan di mizan Allah. Dan dua zikir itu paling dicintai oleh Allah Ar-Rahman. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Kenapa dia berat tuan-tuan? Sedangkan dia mudah kerana ia dilakukan dengan ilmu. Nak ataupun tidak tuan-tuan, suka ataupun tidak, seorang mukmin perlu mencari ilmu dan seorang mukmin wajib beramal dengan ilmu. Kerana ilmu itulah yang akan memberatkan di timbangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah tuan-tuan, keberadaan kita ke dalam majlis ilmu ini mudah-mudahan Allah lah yang memberi petunjuk dan Allah lah yang memberikan kita kekuatan untuk beramal, dan mudah-mudahan jugalah Allah Subhanahu wa taala yang akan melindungi dan memelihara kita daripada kejahatan dan musibah di dunia dan khususnya di hari akhirat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah untuk pagi ini kita akan sambung lagi tuan-tuan setelah 2 bulan kita bertangguh, iaitu kita akan membaca surah Al-Mulk, dan kita akan sambung lagi tafsir dan tadabbur kita iaitu pada ayat yang ke-9. Kita akan sambung pada ayat yang ke-9 pada surah Al-Mulk. Saya jemputlah pada tuan-tuan, ibu-ibu, ayah-ayah, mungkin boleh buka smartphone tuan-tuan yang ada Quran terjemahan, ataupun mungkin boleh ambil Quran terjemahan sekitar masjid kita. Kita akan tengok pada surah Al-Mulk, surah yang ke-67 pada ayat yang ke-9. Surah Al-Mulk merupakan surah yang pertama yang berada di juzuk yang ke-29. Surah pertama yang duduknya di juzuk yang ke-29. Juzuk 29 tuan-tuan merupakan juzuk yang bertemakan dengan tema dakwah. Juzuk 29 ni temanya dakwah. Juzuk 30 temanya Yaumul Qiyamah ataupun Yaumul Akhirah. Setiap juzuk ni dia ada tema dia tuan-tuan. Sebab itu kita boleh faham apa yang Allah Ta'ala sampaikan dan kenapa surah-surah itu dikumpulkan di juzuk-juzuk yang khusus. Jadinya bila Allah Ta'ala letakkan surah Al-Mulk di juzuk yang ke-29 yang bertemakan dengan tema dakwah, juzuk 29 ni banyak cerita-cerita dakwah. Termasuklah kisah di dalam surah Nuh alaihissalam. Nuh merupakan nabi yang menjadi mentor kepada Nabi SAW dalam urusan dakwah. Kerana apa? Sebab Nabi Nuh diiktiraf oleh Allah manusia yang paling panjang usia dakwahnya, dan Nabi mengangkat yang mana Allah Ta'ala menyebutkan usia dakwah Nabi Nuh ni 950 tahun, dan dia tak pernah berhenti dalam tempoh 950 tahun. Siangnya berdakwah, malam pun berdakwah. Dan surah Nuh ni terletak di juzuk yang ke-29. Cuma paling menarik, kenapa Allah meletakkan surah Al-Mulk sebagai pembuka tema dakwah di juzuk 29? Sebab Allah Ta'ala nak mengingatkan kepada setiap pendakwah dan setiap mad'u, audiens yang kita nak dakwah ni, iaitu dakwah ini dia bermatlamatkan objektifnya membawa kepada Allah, membesarkan Allah, mencintai Allah. Kenapa tuan-tuan hari ini tuan-tuan boleh tengok sedikit demi sedikit tuan-tuan, sama ada para pendakwah ataupun mad'u ni akhir-akhir ini dan bahkan membawa kepada akhir zaman nanti tuan-tuan, dia bukan lagi membawa membesarkan Allah, tetapi membawa membesar dan mengkuduskan pendakwah. Mulalah pendakwah tuan-tuan membawa masyarakat dan pengikutnya untuk mencintainya, membesarkannya dan menyucikannya. Ini merupakan bibit-bibit awal kepada tipu daya daripada iblis. Dan sebab itu Allah sentiasa mengingatkan kepada setiap yang membaca Quran dan mengajar Quran, kita bukan membawa masyarakat kepada kita, tetapi kita membawa masyarakat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan surah Al-Mulk ini tuan-tuan adalah kalimah Al-Mulk yang paling akhir Allah Ta'ala letakkan di dalam Al-Quran. Daripada surah Al-Baqarah sampailah kepada surah Al-Mulk tuan-tuan, Allah menggunakan 20 kali kalimah Al-Mulk. 20 kali tuan-tuan. Dan kalimah yang terakhir Allah letakkan pada surah Al-Mulk. Secara
rumusannya tuan-tuan, Allah Ta'ala nak menceritakan daripada awal Quran dalam surah Al-Baqarah sampailah kepada surah Al-Mulk. Al-Mulk ini merujuk kepada kerajaan mahupun pemerintahan. Adakala Allah sandarkan kepada kerajaan-kerajaan makhluk dinamakan dengan Al-Mulk. Tapi ending dalam Quran, Al-Mulk merujuk kepada kerajaan Allah pada ayat pertama surah Al-Mulk. Seolah-olahnya Allah nak ingatkan kepada manusia, seluruh kerajaan manusia yang besar ni, seluruh kerajaan manusia yang dilihat sebagai kukuh dan gagah ni, penghujungnya yang paling mutlak kerajaan Allah. Kekuasaan di tangan Allah. Sebab itu Allah mulakan tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baik. Hari ini kita akan berbincang lagi tuan-tuan. Kita akan sambung lagi bercara berkaitan tentang surah Al-Mulk dan kita akan masuk pada ayat yang ke-9. Pada ayat yang ke-9 ni tuan-tuan, ya ini Allah Ta'ala sedang bercerita berkaitan tentang azab yang disediakan di dalam neraka Allah. Kenapa cerita neraka ni berada di dalam surah Al-Mulk? Kalau ibu-ibu ayah-ayah perhatikan daripada awal surah Al-Mulk, setelah ayat pertama, ayat yang kedua Allah bicara tentang allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Allah bicara tentang hidup dan mati manusia ni, Allah lah Tuhan yang menciptakan. Allah nak kata apa? Bila Allah cerita tentang hidup mati ni, Allah nak bagi tahu kekuasaan di bumi ini di bawah kuasa Allah. Kekuasaan di bumi ni tuan-tuan yang menentukan hidup mati makhluk ni kuasa Allah. Itu kerajaan Allah. Lepas itu Allah berbicara berkaitan tentang langit. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah pun memberitahu kepada kita yang berkuasa di langit pun adalah kerajaan Allah. Di langit bumi ni tuan-tuan, semuanya duduk di bawah pemerintahan Allah. Habis cerita tentang alam dunia, Allah berpindah bercerita tentang alam akhirah. Allah mula daripada ayat 6, walilladzina kafaru birabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Allah nak memberitahu di hari akhirat yang berada di dalam neraka pun duduk di bawah kerajaan Allah, duduk di bawah pemerintahan Allah. Kemudian lepas habis cerita tentang neraka daripada 6 sampai 11, Allah Ta'ala pun sambung ayat innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Ini cerita ayat syurga. Allah kata di syurga pun duduk di bawah kerajaan Allah. Secara mudahnya tuan-tuan, daripada ayat pertama sampai 12, kerajaan dunia, langit, bumi duduk di bawah kerajaan Allah. Kerajaan akhirat, syurga, neraka duduk di bawah kerajaan Allah. Itu mudah macam itu tuan-tuan. Sebab itu Allah berbicara berkaitan tentang neraka. Baik, kita sambung pada ayat yang ke-9. Allah Ta'ala menyebutkan qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir. Baik, ayat 9 merupakan dialog ucapan daripada penghuni neraka. Kenapa penghuni neraka Allah Ta'ala rakamkan dialog mereka? Ini adalah kalau tengok pada ayat yang ke-8, penjaga-penjaga neraka telah bertanya kepada penghuni-penghuni neraka. Sa'alahum khazanatuha. Ada kalimah khazanah dekat situ tuan-tuan. Khazanatuha. Khazanah ni artinya adalah penjaga ataupun pengawal. Okay. Khazanah dalam bahasa kita khazanah lah tuan-tuan. Tapi khazanah dalam bahasa Arab artinya penjaga ataupun pengawal. Siapa penjaga neraka dan siapa pengawal neraka tuan-tuan? Dalam Quran Allah sebut ada dua nama. Pertama iaitu Malik dan yang kedua adalah Az-Zabaniyah. Az-Zabaniyah ni dua malaikat yang menjaga neraka. Jadinya pengawal-pengawal neraka ni sa'alahum telah bertanya kepada penghuni neraka. Mereka bertanya dengan nada menghina tuan-tuan. Pertanyaan ini adalah dengan nada menghina. Alam ya'tikum nadhir. Apakah tidak sampai kepada kamu, tidak datang kepada kamu nadhir, peringatan? Adakah Rasul dahulu tak sampai kepada kamu? Adakah mesej daripada Rasul tak pernah sampai kepada kamu? Qalu, maka jawablah penghuni-penghuni neraka, bala, ya, mereka telah sampai. Okey, tuan-tuan perhatikan.
Pertanyaan ini adalah pertanyaan penghinaan. Kenapa tuan-tuan? Bukan bermaksud penjaga neraka bertanya, penghuni neraka jawab, maka penghuni neraka akan dibebaskan. Tidak. Tapi pertanyaan itu adalah untuk menambahkan lagi kesakitan, menambahkan lagi kemarahan dan menambahkan lagi kesedihan dan penyesalan yang melampau. Semisal tuan-tuan, ada seseorang masuk ke hospital. Waliyadzubillah tuan-tuan, dia terkena penyakit kencing manis dan nak dipotong kakinya. Datang seorang sahabat ziarah, dia pun kata, kamu ni kenapa minum air manis sangat? Kamu tahu tak minum air manis ni bahaya? Nasihatnya betul tuan-tuan, tapi nasihatnya di tempat yang salah. Kawan tu tunggu masa nak operation dah. Kakinya dah busuk dah tuan-tuan, tinggal nak potongnya. Tiba-tiba datang untuk menasihati, jangan minum air gula, jangan minum air manis sebab nanti boleh kena kencing manis. Kawan tu dah kena tuan-tuan, itu menambahkan lagi kesakitan dia, menambahkan lagi rasa marah dia. Dan itulah yang berlaku kepada penghuni-penghuni neraka. Pertanyaan ini bukan untuk menyelesaikan masalah, bukan mendatangkan peringatan, tapi untuk menambahkan lagi penyesalan dan kesedihan penghuni-penghuni neraka. Tak datang ke kepada kamu Rasul sebelum ini yang membawa peringatan? Mereka jawab apa? Bala datang. Okey, apa beza kalimah bala, ya, dengan kalimah na'am, ya? Kalau kita belajar bahasa Arab tuan-tuan, kebanyakan bila orang tanya kita akan kata na'am, ya, na'am ataupun la, tidak kan? Bezanya kalimah bala, na'am ini adalah untuk kalimah yang ditanya melalui perkataan hal. Hal, adakah? Kalau digunakan kalimah hal, adakah, itu jawapannya na'am am la, ya ataupun tidak. Tapi kalau dijawab dengan kalimah bala, artinya pertanyaan itu tak dimulakan dengan na'am, tapi pertanyaan itu dimulakan dengan kalimah nafi. Bukankah? Tidakkah? Maka jawapannya adalah bala. Dia tak akan jawab dengan na'am. Ini uslub, teknik dalam bahasa Arab dan juga uslub teknik di dalam bahasa Al-Quran. Okay? Jadi penghuni neraka kata bala, ya, memang Rasul dah sampai. Kalau Rasul tak sampai, mesej daripada Rasul telah sampai kepada kami. Qad ja'ana nadhirun, yang mana mereka ini telah sampai kepada kami peringatan Rasul. Fakadzabna, tetapi kami telah mendustakan mereka, mendustakan Rasul dan telah mendustakan mesej daripada Rasul. Ini kesalahan yang paling besar. Cuba ibu-ibu ayah perhatikan. Ni ayat 9 kan tuan-tuan? Pada ayat yang ke-6 sebelum itu, Allah sebut kenapa mereka masuk neraka? Walilladzina kafaru. Ada kalimah kafaru dekat situ. Mereka-mereka yang kafir kepada Allah. Orang-orang kafir kepada Rabbnya. Perhatikan ayat 6. Walilladzina kafaru. Kenapa jadi kafir tuan-tuan? Antara sebab Allah sebut pada ayat 9 tu. Sebab mereka kafir, sebab mereka fakadzabna. Penghuni neraka mengakui kami mendustakan Rasul. Mendustakan Rasul, dia merupakan sebahagian daripada rukun iman kita kan. Mempercayai Rasul tuan-tuan. Jadi menolak Rasul membawa kepada kufur dan jatuh hukum kafir. Jadi ini adalah dosa yang besar. Okay? Tuan-tuan bayangkan, berpaling daripada Rasul, memperolok-olokkan Rasul pun membawa kepada kafir, apatah lagi kalau mendustakan Rasul. Hari ini tuan-tuan boleh tengok kalangan masyarakat kita, sama ada di media sosial, hari ini tuan-tuan menjadikan bahan-bahan agama ni sebagai bahan-bahan gurauan. Dan ini adalah benda yang sangat-sangat dilarang di dalam agama. Tuan-tuan boleh tengok dalam surah Al-Hujurat, Allah mengingatkan kepada setiap mukmin ada benda dan ada batasan dalam hal kita bergurau, dalam hal kita bersosial ni. Allah letakkan adab-adab di dalam surah Al-Hujurat. Nanti ada kesempatan tuan-tuan kita akan bincang. Tapi tuan-tuan boleh tengok dalam surah Al-Hujurat tu, Allah sebut satu persatu adab-adab bersosial. Salah satu yang paling utama adalah macam mana kita nak beradab dengan Rasul, sekalipun Rasul itu masih hidup ataupun telah wafat. Meninggikan suara pada Rasul pun tak dibenarkan, apatah lagi dalam urusan-urusan yang lain. Okay? Jadi kat sini tuan-tuan peringatan. Fakadzabna, mereka kata kami telah dustakan Rasul. Yang kedua, mereka kata apa? Wa qulna, dan kami juga telah katakan ma nazzalallahu min syai'.
Allah tidak pernah menurunkan apa-apa sesuatu pun kepada kami. Di sini ada tuduhan fitnah kepada Allah. Seolah-olahnya Allah tak pernah menurunkan hukum, menurunkan syariat ataupun menurunkan Al-Quran. Ini dosa yang kedua. Ma nazzalallahu min syai'. Ada manusia dekat dunia tuan-tuan, dia mengatakan Quran bukan kalamullah, Quran bukan kitab suci, saya tak perlu bergantung kepada hukum hakam dan sebagainya. Dan inilah yang mereka akan sebut di hadapan Allah di yaumul mahsyar nanti, di dalam neraka nanti. Allah dulu masa dekat dunia tak pernah turun apa-apa pun kepada kami. Itu tuduhan fitnah tuan-tuan kepada Allah, dan ini adalah benda yang berat yang menjadi asbab manusia ke dalam neraka Allah. Tapi menarik tuan-tuan, perhatikan penghuni neraka bila dia jawab, dia gunakan kalimah ma nazzalallah. Allah kat situ tuan-tuan. Mereka tak kata ma nazzala rabbu, Tuhan tak turun apa-apa, tapi dia kata Allah tak turun apa-apa. Kenapa? Sebab di sini nak tunjukkan kepada kita, boleh jadi mereka ini orang yang mungkin kenal Allah dan beriman kepada Allah, tetapi tak melaksanakan apa-apa syariat daripada Allah. Lahirnya sebagai Muslim secara warisan, tapi kehidupan dia tak melakukan apa-apa yang Allah syariatkan. Allah suruh solat, tak solat. Allah suruh beribadah, tak beribadah. Allah suruh laksanakan sekian-sekian, dia tinggalkan. Hanya yang lakukan ni tuan-tuan, ketika mana hari kelahiran, adanya hari perkahwinan, adanya hari kematian. Mungkinlah dia kenal Allah tuan-tuan, tapi dia tak melakukan apa yang Allah perintah. Sebab itu dia sebut Allah tak turunkan apa-apa. Dia tak kata Tuhan turunkan apa-apa. Maksudnya dia kenal Allah itu adalah Tuhan, tapi melakukan tuduhan kepada Allah, Allah tak menurunkan apa-apa kepada mereka. Ketiga, kesalahan mereka dekat sini, dia kata apa? In antum illa fi dhalalin kabir. Iaitu penghuni neraka mengatakan, sesungguhnya kamu, antum ni siapa tuan-tuan? Antum di sini adalah merujuk kepada para rasul. Illa, melainkan fi dhalalin kabir. Mereka menuduh para rasul ini adalah golongan-golongan yang sesat. Tapi sesatnya macam mana? Dia kata dhalalin kabir, sesat yang sangat jauh. Sesat yang sangat jauh. Kenapa? Setiap para rasul yang membawa agama tuan-tuan akan ditentang oleh musuh-musuhnya, kaumnya tuan-tuan. Kerana mereka ni sentiasa tak sama dengan apa yang mereka percayai daripada agama nenek moyang sesuatu kaum. Jadinya mereka menuduh para rasul ini adalah sebagai sesat. Ada tiga yang mereka lakukan. Mendustakan rasul, menuduh Allah Ta'ala tidak menurunkan apa-apa, dan menuduh para rasul ni adalah sebagai orang yang sesat. Inilah tiga kesalahan yang menjadi asbab manusia dimasukkan ke dalam neraka. Tiga kesalahan ni kalau dilihat tuan-tuan, dia adalah benda yang berputar di dalam rukun iman. Kepercayaan kepada Allah dan kepercayaan kepada Rasul. Okay, kepercayaan kepada Allah, kepercayaan kepada Rasul. Cumanya Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsir Al-Kabir tuan-tuan, dia menyebutkan kalimah in antum illa fi dhalalin kabir ada dua tafsiran. Tafsiran pertama adalah tafsiran yang kita sebutkan tadi, orang-orang yang masuk dalam neraka telah menuduh para rasul ini sebagai sesat. Tafsiran yang kedua kata Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, iaitu ini adalah ucapan daripada penjaga neraka kepada penghuni-penghuni neraka. Bila penghuni neraka kata, kami mendustakan Rasul, kami menuduh Allah tak menurunkan apa-apa, maka katalah khazanah tadi tu, penjaga neraka, in antum illa fi dhalalin kabir. Wahai kamu orang-orang penghuni neraka, kamulah berada di kesesatan yang paling jauh. Jadi ada dua tafsiran. In antum fi dhalalin kabir, sama ada dialog penghuni neraka dahulu di dunia menuduh para rasul, ataupun di hari akhirat dialog penjaga neraka kepada penghuni neraka. Boleh dapat tuan-tuan, ibu-ibu, ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang perhatikan ayat yang ke-10. Allah Ta'ala menyebutkan, Allah sambung lagi tuan-tuan, waqalu, dan kata lagi penghuni-penghuni neraka, lau kunna nasma'u au na'kilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, penghuni neraka pun berkata lagi, lau kunna,
sekiranya lah kami dahulu di dunia, nasma'u au na'kilu. Kami dahulu di dunia mendengar dan kami dahulu di dunia memikir tentang peringatan nazir tadi tu, peringatan daripada Rasul. Ma kunna fi ashabis sa'ir. Nescaya kami tidaklah di dalam neraka as-sa'ir. As-sa'ir ni iaitu neraka yang dikumpulkan dengan kemurkaan-kemurkaan Allah. Neraka yang menyala-nyala. Dia kata apa? Kalau kami dulu dekat dunia gunakan pendengaran dan gunakan akal, sudah tentu kami takkan masuk ke dalam neraka. Di sini tuan-tuan, adalah satu penyesalan bagi penghuni-penghuni neraka tak menggunakan nikmat-nikmat yang Allah kurniakannya di dunia untuk melihat kebenaran daripada Allah. Kita ada akal tuan-tuan tapi tak nak berfikir tentang Allah. Kita ada telinga tuan-tuan tapi tak nak dengar bercerita tentang nasihat-nasihat daripada agama daripada Nabi. Kita ada mulut tuan-tuan tapi tak nak bercakap tentang hal-hal agama. Segala panca indera yang kita miliki ni, kita kufur kepada Allah, iaitu tak membawa ia kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut dua benda tuan-tuan, telinga dan akal. Kenapa? Kenapa Allah tak sebut kalimah mata? Penglihatan tuan-tuan, basar. Di sini tuan-tuan, Allah menggunakan kalimah pendengaran dan akal sebab pertama, bila Allah guna kalimah nasma', dengar, Allah tak guna kalimah udhun. Kalau Allah kata lau kunna udhunun, sekiranya kami tak gunakan telinga, boleh jadi di yaumul masyar ataupun di hari akhirat tuan-tuan, ada penghuni neraka kata, ya Allah, engkau berikan aku telinga tapi engkau tak memberikan aku pendengaran. Tak berfungsi. Jadi Allah sebut nasma', kami dengar. Ada telinga dan dia berfungsi. Sebab itu Allah tak guna kalimah telinga, uzunun. Sesungguhnya kami kunna uzunun. Maksudnya sekiranya kami dulu ada telinga, ada akal. Sebab itu Allah gunakan kalimah nasma'. Maksudnya telinganya berfungsi, dia mendengar. Dan nakil, kami ada otak dan kami boleh berfikir. Bukan kami tak boleh berfikir, tapi kami kufur. Baik, tuan-tuan perhatikan. Kenapa Allah sebut ada pendengaran dan akal? Sebab ini relevan sampailah hari kiamat. Ada orang dia jumpa Nabi, tapi kebanyakan umat Nabi tak bertemu dengan Nabi SAW. Dia tak lihat Nabi tuan-tuan, tapi dia pernah dengar cerita tentang Nabi. Dia dengar cerita tentang Nabi tuan-tuan. Dia dengar hadis-hadis Nabi. Dia dengar ayat-ayat Al-Quran. Dan Allah perintah dia dengar dan dia proses melalui akal dia. Logik tak logik? Ya ataupun tidak. Sebab apa? Allah memberikan kita ilmu. Allah memberikan kita akal untuk membezakan di antara yang hak maupun yang batil. Dan inilah penyesalan yang dirasakan oleh penghuni-penghuni neraka Allah. Kami dulu ada telinga, memang kami dengar. Tapi tak proses dekat akal, tak gunakan akal ni. Sebab dua ni dia link tuan-tuan. Telinga dan akal. Ada orang dengar tuan-tuan tapi dia ignore je. Ada orang dengar dan dia gunakan akal dia untuk berfikir. Proses. Dia faham. Dan dia tahu ini adalah peringatan-peringatan yang benar. Okey, lalu dia kata ma kunna fi ashabis sa'ir. Kalau kami gunakan dua ni, pasti kami tak termasuk dalam kategori orang yang penghuni-penghuni neraka as-sa'ir. Tuan-tuan tengok ayat yang ke-11 pula. Allah menyebutkan fa'tarafu bi dzambihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Allah kata fa'tarafu, dan mereka pun iktiraf. Fa'tarafu, mereka pun mengiktiraf. Mereka mengakui dosa-dosa mereka. Maksudnya tuan-tuan, tidak ada seorang pun penghuni neraka. Ayat ini. Dan termasuklah ayat-ayat di dalam Al-Quran. Tak ada seorang pun penghuni neraka yang akan protes kepada Allah. Wahai Allah, engkau tidak mengadili aku di hari akhirat ini dengan seadil-adilnya. Tak ada tuan-tuan. Semuanya akan mengakui, ya, ini kesalahan kami dan ini adalah dosa-dosa kami. Sebab itu tuan-tuan, pernah atau tidak kita berfikir, kenapa Allah ciptakan mizan, adanya timbangan di yaumul mahsyar, sedangkan Allah tak memerlukan mizan. Allah tak memerlukan mizan tuan-tuan. Allah Tuhan yang maha mengetahui, Al-Alimu, kan? Dan Allah ni Tuhan yang sangat mendalam pengetahuannya. Allah tak memerlukan kepada mizan.
Allah tahu si fulan ini amalannya banyak mana, kejahatannya banyak mana. Bahkan Allah tahu si fulan ini sama ada ahli syurga maupun ahli neraka. Tapi Allah cipta juga adanya mizan. Allah cipta juga adanya malaikat sebagai pencatat. Kenapa tuan-tuan? Tujuannya bukan untuk Allah. Tujuannya adalah untuk kita. Biar kita yang tengok bila ditimbang amalan, yang mana yang berat, yang mana yang ringan. Supaya kita fa'tarafu, kitalah yang mengakui bidzambihim, dosa-dosa mereka. Penghuni neraka akan akui sendiri, ini ya dosa saya, ya ini kesalahan saya, ya inilah amalan-amalan kejahatan yang telah saya lakukan di dunia. Okey. Dan adanya pencatatan amalan ni tuan-tuan, supaya amalan ni akan dibentang. Dalam satu hadis Nabi SAW, Nabi bercerita tuan-tuan, bila dibentangnya amalan ni nanti, maka Allah Ta'ala akan perintahkan setiap manusia supaya cek semula. Cek semula amalan-amalan yang telah tercatat. Kalau kurang, maklumkan. Dan kalau ada yang terlebih, maklumkan. Allah Ta'ala akan perbaiki. Dan kata Nabi SAW, tidak ada seorang pun yang mengatakan ada penambahan maupun ada pengurangan. Dan pencatat-pencatat inilah yang akan menjadi saksi kepada amalan-amalan yang kita lakukan. Ini adilnya Allah tuan-tuan. Ini adilnya Allah. Fa'tarafu. Setiap penghuni neraka akan kata, kami meyakini, kami mengakui inilah bidzambihim, dosa-dosa yang telah kami lakukan. Okey, tuan-tuan perhatikan pula kalimah bidzambihim. Kalimah zamb, bidzambihim, ba tu bi kat situ, bidzambihim, bi tu, ba tu, itu bererti dengan. Zambi, zambi artinya dosa. Dosa dekat sini tuan-tuan, Allah sebut dalam bentuk mufrad, tunggal, singular. Sedangkan pada ayat 9 dan ayat yang ke-10, Allah sebut ada 4 dosa yang dilakukan oleh penghuni neraka. Kan kita dah bincang tadi, ada 4 dosa. Sepatut kalimah di sini adalah kalimah plural. Az-zunub sepatutnya. Bidzunubihim, sepatutnya macam tu. Tapi Allah sebut bidzambihim. Okey? Boleh faham tuan-tuan? Sepatutnya kalimah dia bidzunubihim, dengan dosa-dosa mereka. Sebab ayat 9, 10 ada 4 dosa yang Allah sebut. Penghuni neraka mengakui kesalahan yang pernah dia buat. Tapi di sini Allah sebut dalam bentuk tunggal. Dosa yang mereka lakukan satu. Kenapa tuan-tuan? Sebab Allah nak tunjukkan dosa yang pelbagai ni, yang 4 ni tuan-tuan, satu je. Iaitu mereka ini orang yang tak beriman kepada Allah. Sebab dia duduk di bawah rukun iman. Mendustakan Rasul, menuduh Allah Ta'ala tak menurunkan Al-Quran, dan juga menuduh para Rasul ini adalah sebagai orang yang sesat. Okay? Sebab itu tuan-tuan, kita jangan bermudah-mudah melihat, saya masih lagi beriman. Tapi percakapan kita, apa yang kita kata tuan-tuan, boleh jadi merosakkan akidah kita. Perhatikan, bila kita bersyahadah, ada 2 benda yang kita sebut. La ilaha illallah. Ada 2 benda tuan-tuan kita sebut kat situ. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Tidak ada Tuhan, la ilaha itu namanya an-nafyu, kita menafikan. Illallah itu namanya itsbat, kita menetapkan. Pada kalimah syahadah saja ada 2 benda. Kita tak diajar sebut Allahu ilahi, Allahu huwa ilahi, Allah Tuhan aku. Kalau ikut macam itu mudah tuan-tuan. Allah Tuhanku, mudahlah. Tapi Allah sebut la ilaha, pertama kita nafikan. Tidak ada mana-mana Tuhan. Tidak ada sesuatu yang beri manfaat ataupun mudarat. Tak ada. Baru kita masuk illallah, melainkan hanya Allah. Kenapa ada 2 benda ni tuan-tuan? Sebab dalam ilmu tauhid, ada hal yang bercerita tentang syirik dan ada hal yang bercerita tentang tauhid. Bila kita bincang dalam hal akidah tuan-tuan, kita tak akan lari. Mesti ada sentuh berkaitan dengan syirik, tangkal, azimat, kepercayaan, manfaat, mudarat datang daripada mana-mana makhluk. Dan agama kita mengajar tolak semua benda ni, melainkan yang datang manfaat, mudarat hanyalah Allah semata-mata. Tapi kadang-kadang tuan-tuan, bila kita bicara benda ni, orang kata tak payahlah ustaz cerita tentang benda-benda macam tu, tak ada orang nak syirik pun. Tak tuan-tuan, ia adalah sebahagian daripada tauhid. Sebab itu Allah mulakan dengan kalimah la ilaha illallah. Buang yang lain, barulah ditetapkan hanya Allah sahaja Tuhan kita yang mendatangkan manfaat ataupun mudarat.
Sebab itu perhatikan balik. Kalau mula ada unsur-unsur kepercayaan, kita menyandar satu kebaikan ataupun kemudaratan kepada sesuatu, tuan-tuan, itu membawa kepada kerosakan akidah. Saya minta maaf tuan-tuan, saya ulas sikit je. Kita dengar baru ni ada tokoh terkena sihir. Wallahu a'lam, tak diketahui. Katanya dia kena sihir. Tetapi untuk buang satu sihir dengan mencari tukang sihir, tuan-tuan, mencari bantuan tukang sihir yang lain, itu merupakan satu kesalahan. Okey? Sebab apa? Kita kena sihir dan minta pertolongan daripada tukang sihir untuk buang sihir. Itu adalah satu kesalahan. Satu kesalahan, tuan-tuan, dari sudut akidah. Sebab apa? Kita mengakui kuasa sihir tersebut. Sedangkan cara yang diajarkan oleh Nabi SAW ketika mana Nabi disihir, Allah turunkan ada dua surah. Satunya surah An-Nas, satu lagi surah Al-Falaq. Ini antara kita punya usaha yang Allah Ta'ala ajarkan kepada kita. Dan di situ Nabi menunjukkan kepada kita, Nabi meletakkan pertolongan, kebergantungan dan rawatan adalah daripada Allah. Okey, kebergantungan, pertolongan dan rawatan adalah daripada Allah. Okey, yang itulah tuan-tuan, melalui ru'yah. Bukan kita pergi jumpa dengan tukang sihir minta tolong buang ya. Sebab seolah-olahnya kita telah mengakui, ya, memanglah kamu paling berkuasa lah. Jadi saya minta tolong awak, tolong buangkan. Okey, sedangkan Allah lah Tuhan yang mendatangkan manfaat, mengizinkan manfaat, ataupun Allah lah Tuhan yang mengizinkan mudarat. Boleh? Okey, baik tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah menyebutkan fasuhqal li ashabis sa'ir. Maka binasalah bagi penghuni-penghuni neraka as-sa'ir, iaitu penghuni-penghuni neraka yang menyala-nyala. Kalimah fasuhqan ni tuan-tuan adalah dijauhkan. Tapi diterjemah dekat sini adalah kebinasaan. Maksudnya sesiapa yang dimasukkan ke dalam neraka, dia akan dibiarkan, dijauhkan dari rahmah dan kebaikan daripada Allah. Dibiarkan selama-lamanya. Dan ini adalah satu ayat, satu kalimah yang menunjukkan kepada kita tekanan, stres yang dihadapi oleh penghuni-penghuni neraka. Seorang banduan masuk dalam penjara, tuan-tuan, dia akan mengalami tekanan, kemurungan. Tetapi seorang banduan, dia masih lagi ada suara yang boleh didengari. Mungkin dia boleh upah lawyer ataupun sesiapa untuk membawa suaranya keluar, untuk mempertahankan haknya di mahkamah. Tetapi seorang yang masuk ke dalam neraka Allah, dia tidak akan dapat hak itu selama-lamanya. Dia tak akan dapat hak itu. Allah akan berpaling daripadanya dan Allah akan jauhkannya daripada rahmah dan juga keselamatan. Itulah namanya fasuhqan. Okay. Sekali jatuh hukuman, tuan-tuan, dia akan ditinggalkan dan dibiarkan selama-lamanya. Okay. Sebab itu para ulama terjemah sebagai kebinasaan. Sebab benda tu kalau ditinggalkan, dijauhkan, itu adalah kebinasaan yang kemuncak dalam kehidupan, tuan-tuan. Inilah kegagalan yang sebenar. Inilah kegagalan yang sebenar dalam kehidupan manusia. Dan kita mintalah perlindungan daripada Allah. Bila kita kata tadabbur, tuan-tuan, bila dengar ayat-ayat seperti ini, maka kita pun menginsafi. Dan inilah perkara-perkara yang perlu, bila dengar ayat seperti ini, kita berdoa supaya Allah Ta'ala tak masukkan kita dalam kategori orang yang seperti ini. Tuan-tuan bayangkan, di dalam ayat yang lain, Allah Ta'ala sebut, bila seseorang masuk ke dalam neraka, perkara pertama yang mereka hadapi apa, tuan-tuan? Fi samumin wa hamim. Kata Allah, wa dhillim min yahmum. Masuk saja dalam neraka, ada 3 benda yang mereka alami. Pertama, fi samumin. Mereka akan dibakar dengan samum. Samum ni apa? Udara yang membakar. Selangkah ke neraka, tuan-tuan, benda pertama sebelum diazab, udara tu saja membakar. Kita beza, tuan-tuan. Kita luar masjid, masuk masjid. Benda pertama yang kita dapat apa? Nikmat adalah udara yang sejuk, selesa. Masuk dalam neraka belum diazab, perkara pertama samum, udara membakar. Kedua, wahamim, kata Allah. Hamim adalah air yang menggelegak. Hamim ni dia ada 2 fungsi. Pertama, sebagai minuman kepada penghuni neraka, dan yang kedua, dia adalah sebagai air mandian kepada penghuni neraka. Sekali dia mandi, tuan-tuan, hancur seluruh tubuhnya. Sekali dia minum, dia akan rosakkan seluruh usus-ususnya.
Hamim. Dan yang ketiga Allah kata wa dhillim min yahmum. Ada satu naungan dalam neraka dan naungan itu daripada awan yang hitam ataupun naungan yang panas. Tuan-tuan perhatikan tiga benda ni, hakikat tiga ni tuan-tuan, dia bersifat sejuk sebenarnya. Udara sifatnya sejuk. Kemudian air sifatnya sejuk. Tempat berteduh naungan sifatnya sejuk. Tetapi tuan-tuan, Allah sebut dalam neraka tiga-tiga yang sejuk, yang sepatutnya bersifat sejuk ni, dia berubah menjadi panas. Kalaulah tiga benda yang sejuk dah menjadi panas, apinya lebih lagi. Cuba buat perbandingan. Di dunia, udara kita sejuk, air kita sejuk tuan-tuan, tempat berteduh sejuk. Tapi api yang ada di dunia ni tuan-tuan, boleh bakar satu rumah, boleh bakar satu kampung, boleh bakar satu hutan tuan-tuan, boleh bakar satu tempat besar-besaran. Bayangkan dalam neraka, kalau dalam neraka udaranya pun membakar, airnya menggelegak, tempat berteduh pun panas, apinya lebih dahsyat lagi. Okay, itu bayangan daripada Allah. Dan itulah azab yang pertama kepada penghuni neraka Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah sebut benda pertama yang dihidangkan kepada penghuni neraka. Kita berhenti dekat ayat ni tuan-tuan. Ini dalam ayat yang lain. Allah kata apa? La'akiluna min syajarin min zakkum famali'una minhal butun, kata Allah. Penghuni neraka akan diberikan satu makanan, iaitu satu buah-buahan bernama zakum. Zakum ni buah yang kalau dimakan dia akan pecah. Dia adalah minyak yang panas tuan-tuan, minyak panas. Dimakan dan dia akan pecah. Okey, dia akan pecah dalam perut ni. Dalam satu ayat Allah Ta'ala sebut zakum ni dia adalah minyak tar. Bila orang buat jalan ni, yang dia gelik dengan minyak panas tu, minyak hitam tu, itu namanya zakum. Okey, dia akan pecah dalam perut manusia. Kedua, Allah kata famali'una minhal butun. Yang mana buah zakum itu akan dimakan famali'un. Ada huruf fa kat situ. Fa tu namanya faful ataf. Faful ataf artinya orang tu makan dengan kadar gelojoh. Makan dengan gelojoh. Buahnya azab, tapi makan pula dalam kadar gelojoh tuan-tuan pun adalah azab. Dua azab kat situ. Ketiga, Allah kata mali'una minhal butun. Dia akan makan buah zakum itu sampai penuh perut dia. Sampai penuh perut dia. Itu azab yang ketiga. Buah zakum saja Allah sebut ada tiga azab. Makan buah yang azab, dia akan makan dengan kadar gelojoh, dia akan makan sampai penuh perut dia tuan-tuan. Ni tiga azab. Kita dekat dunia pun tuan-tuan, makan benda nikmat pun, tapi kalau makan sampai senak, dia takkan rasa nikmat, dia akan rasa azab. Tak cukup dengan tu tuan-tuan, Allah tambah lagi. Fasharibuna alaihi minal hamim. Setelah makan dengan gelojoh sampai penuh perut dengan buah zakum, mereka akan minum gelojoh pula, iaitu air yang hamim tadi tu, air yang mendidih, menggelegak, yang akan rosakkan seluruh tubuh dia. Kita boleh bayangkanlah, hamim ni dia lebih dahsyat daripada asid tuan-tuan. Kan kita dengar di Malaysia ni, seorang tunang, seorang teman lelaki tak puas hati dengan teman wanita nak bertunang, dia ambil asid, dia curah tuan-tuan, habis hodoh kawan tu. Hamim dia lebih dahsyat lagi. Sebab minum dia akan hancur seluruh tubuh dia. Kalau dia mandi dia akan hodohkan. Kata Allah Ta'ala wahum kalihun. Penghuni neraka ni dituang di atas kepalanya, fasabba ala ru'usihim. Itu dituang atas kepala dia. Wahum kalihun, terus jadi cacat serta merta. Ini namanya hamim. Dia jadi minuman. Minum dalam kadar gelojoh. Fasharibuna syurbal him, kata Allah. Mereka minum pula, sudahlah gelojoh, minum seperti unta him. Him ni adalah unta yang minum dalam keadaan telah rosak sensor dia. Unta ni kan dia boleh minum banyak. Dia sekali minum tuan-tuan, dia boleh tahan 2 minggu ke sebulan tanpa minum. Minumnya banyak. Tapi kalau unta ni terkena penyakit him, iaitu penyakit usus, unta ni dia hilang dia punya sensor dia. Dia minum sampai pecah perut dia. Itu him. Jadi Allah bayangkan penghuni neraka minum hamim ni dengan gelojoh dan minum sampai pecah perut dia. Dan kata Allah Ta'ala kata apa? Hadza nuzuluhum yaumaddin. Itu baru nuzul kepada penghuni neraka.
Nuzul ni apa tuan-tuan? Dia adalah welcome drink kepada penghuni-penghuni neraka. Belum azab lagi tuan-tuan. Itu baru intro sahaja kepada penghuni-penghuni neraka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah lindungi kita, mudah-mudahan Allah Taala selamatkan kita, dan kita berdoa supaya kita menjadi ahlul Quran, dan sehinggalah akhir hayat kita, kita orang yang membaca dan mengamalkan isi kandungan Quran, insya-Allah. Semoga Al-Quran menjadi syafaat kepada kita di yaumul akhirah. Dan insya-Allah pada kesempatan akan datang kita akan sambung pada ayat 12 bercerita berkaitan tentang nikmat syurga Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.